Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam al-atammanil akmalan ala habibina wa nabiyyina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bisunnati ila yaumiddin, amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi ini 28/11/22 kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Mujadilah, surah yang ke-58, juzuk yang ke-28. Bagi pelajar yang ada tafsir Jawi, muka surat 1217. Ayat yang kita akan baca bermula ayat 5, 6 dan 7. 3 ayat. Apa yang Allah ceritakan kepada kita dalam ayat ini, iaitulah buruk padah mana-mana orang yang menentang Allah dengan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Kubitu, akan dihina orang-orang yang menentang Allah dan Rasulnya. Kubitu bermakna uzillu wa ukhzu, maknanya dihina, akan ditinggalkan oleh Allah Azza wa Jalla. Tak kapai-kapai, tak tahu nak gimana, jawabnya dihumban ke dalam neraka. Kemudian Allah nyatakan tentang luasnya ilmu dia, didengarinya semua suara-suara hingga bangga ke suara seorang-seorang sama je. Ayat lepas Allah dengar suara Khawlah yang mengadu tentang suami dia menziharkan dia. Ayat yang kita baca hari ini, suara orang-orang yang berbisik-bisik tentang kejahatan atau kita berbisik untuk buat kebaikan, semuanya di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Dan larangan berbisik untuk melakukan perkara yang tidak baik dan juga melakukan perkara-perkara maksiat, sebab semua perkara itu di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Baik para pelajar sekalian, kita mula dengan baca ayat, kemudian kita pergi kepada huraiannya insya-Allah. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubital ladzina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinat walil kafirina 'adzabun muhin. Yauma yab'atsuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahu Allahu wa nasuh wallahu ala kulli syai'in syahid. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة
Innallaha bikulli syai'in alim. Balik kita kepada huraian tafsir ayat. Innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulah. Sesungguhnya orang-orang yang menentang perintah Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Tengok Allah Ta'ala guna yuhadduna, maknanya kuat sekali. Itu ayat Quran ni, bahasa Arab ni, kalau dia tarik kuat tu, makna menunjukkan penentangan tu kuat. Bukannya lawan sungguh lah. Gitu. Orang-orang yang lawan sungguh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang ni? Cuba tengok dalam munasabah dulu. Annahu lamma zakarallahu ta'ala al-mu'minin, Allah Ta'ala sebut tentang orang mukmin yang berhenti di sempadan hudud Allah Ta'ala buat. Yang ni setakat ni halal, dia pergi setakat tu je. Dia tak akan langgar hudud. Dan orang-orang yang penentang, tak ada hudud bagi dia. Dia lanyok semua, dia langgar semua segala perintah Allah, segala larangan Allah Azza wa Jalla. Maka Allah Ta'ala sebut orang kafir dan sebut pelanggar hudud. Di Madinah ada sekumpulan makhluk nama dia munafiqun. Orang munafik ni kafir tapi berpura-pura beriman secara zahir untuk mencari habuan. Jadi untuk mencari kedudukan. Jadi puak-puak munafik ni dia duduk tengah. Dia panggil duduk di tengah. Dia tengok angin ke mana. Kalau nampak Nabi nak dapat harta ke ghanimah ke apa benda, muncul dari di sini. Kalau tengok orang kafir nak lawan Nabi, dia pula masuk geng sama. Jadi kita jangan buat perangai munafikin macam ni. Maknanya dia tak ada prinsip. Bagi dianya di mana ada kedudukan, dia mana ada hasil jawatan ke kekayaan yang boleh dia kumpul, maka dia akan muncul di situ. Kita sebagai seorang Islam, biar ada prinsip, biar ada sifat istiqamah, tak dapat jawatan, tak dapat kedudukan, tapi kita boleh mempertahankan kedudukan kita tu lebih baik. Tapi penting juga ada kedudukan. Sebab apa? Sebab kita boleh buat dasar-dasar yang membantu semua orang untuk mengikut syariat Allah Azza wa Jalla. Baik, maka ayat ini Allah Ta'ala beri amaran kepada kumpulan yang menentang Allah secara terang-terangan dan kumpulan munafikin yang menentang secara berselindung di sebalik nama macam-macam lah. Zaman dulu nama apa, zaman kita ini pun ada jenama-jenama yang tersendiri yang perlu kita muhasabah dan kita teliti. Tengok ayat. Innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu. Sesungguhnya orang-orang yang menentang, menyalahi perintah Allah dan memusuhi Allah dengan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, kubitu kama kubital ladzina min qablihim, mereka tetap ditimpa kehinaan sebagaimana orang-orang yang terdahulu dari mereka ditimpa kehinaan. Maknanya dia ni akan ditimpa kehinaan sama ada mereka tewas di atas dunia ataupun tak sempat ditewaskan, tapi mereka tetap hina di akhirat di hadapan Allah Azza wa Jalla. Ada orang kafir hak menentang Nabi tapi tak sempat ditewaskan. Sama ada dia mati awal atau dia lari ke tempat lain. Jadi ada orang yang menentang Nabi sempat ditewaskan. Di mana? Dalam peperangan Badar yang diketuai oleh mendiang Abu Jahal, dia mati, dan 70 lagi sanadid, kepala-kepala penyagak Quraisy yang mati di Badar. Jadi ada orang tak mati. Ada yang bersembunyi macam mendiang Abu Lahab, dia tak pergi ke Badar, dia mati Mekah. Ni puak-puak gaib ni, gaib hak ziarah orang ni, ziarah bawa orang duk cari kubur Abu Lahab di Mekah. Konon-kononnya bau busuk lah, macam-macam lah. Ada sungguh. Dia panggil jarwal, kita mari daripada Masjid Haram jalan nak pergi ke Tanaim tu, dia tulis itu Syarif Abi Lahab, ada nama lorong Abu Lahab. Katanya kawasan itulah kubur. Terus pergi carilah. Duk ikut ke gaib pergi cari kubur Abu Lahab punya. Orang pergi cari Kaabah, nak tawaf dia pergi duk ikut ke
Puak-puak tak ada kerja, kita cari nak gokah, cak naik bukit, cari kubur Abu Lahab. Macam-macam manusia tak ada kerja. Jangan niat nak pergi Mekah cari kubur Abu Lahab. Niat nak pergi Mekah, nak pergi mendampingkan diri kepada Allah, banyak beribadat dekat rumah Allah, itu kerja kita. Jadi Allah Ta'ala bagi amaran kepada orang ini, kamu akan dihina sama seperti mana dihinanya orang dulu daripada kamu, sama ada geng Abu Lahab, geng Abu Jahal, ataupun orang dulu daripada umat ini mati habis dah. Kaum Samud, kaum geng-geng Firaun mati habis, Qarun. Kena belajar daripada sejarah. Wa qad anzalna ayatin bayyinat, kerana sesungguhnya kami telah menurunkan keterangan-keterangan yang jelas dan nyata. Ai qad anzalna ayatin wadihatin, kami telah menurunkan tanda-tanda ayat-ayat yang jelas dan nyata. Apa dia ayat ni? Yang paling jelas sekali Al-Quranul Karim lah, yang paling jelas sekali. Kemudian dengan permintaan mereka, minta dengan Nabi SAW nak tengok tanda mukjizat, maka Nabi berdoa Allah Ta'ala beri kepada Nabi mukjizat yang nyata. Bulan terbelah, makanan sikit jadi banyak, air sedikit jadi banyak, dengan hayawan boleh bercakap. Itu semua mukjizat yang Allah anugerahkan kepada Nabi SAW dan dilihat oleh umat dia. Tujuan lihat tu nak menyatakan bahawa Nabi ni benar, supaya mereka beriman. Tapi malanglah nasib, minta ayat, bila mari ayat lari, kata apa? Masya Allah, Allahu Akbar. Itu sombong manusia ni, tak hirau. Minta ayat bayinat, bila mari ayat tak mahu. Kata di ulama tafsir, wal hal anna qad anzalna, kami dah turunkan ayat-ayat yang jelas. Tapi macam-macam ayat tu. Ada katanya ayat Quran, ada kata ayat itu ayat fardu, dan ada kata mukjizat, telah kita huraikan tadi. Tak hirau juga kamu, tak mau juga beriman, kerah kepala juga, maka Allah akhiri ayat ini dengan amaran besar. Walil kafirina azabun muhin, dan bagi orang-orang yang kafir disediakan azab seksa yang menghina. Bagi orang kafir, bagi mereka azab seksa yang cukup hina. Allahu Akbar. Oi, di mana hina? Sama ada di dunia, kalau terlepas dunia, akhirat. Kita tengok setengah orang kafir ni, oh hebat sungguh dia, dengan kekayaan dia yang dimiliki, dengan kekuasaan yang dia capai, dengan segala keangkuhan yang dia ada, relax, lagi kafir, lagi sombong, tak ada masalah. Ada kalanya Allah lepaskan di dunia, tapi dia akan mula sedar bila dia mati. Di akhirat esok lagi dahsyat. Kita orang beriman ni, kalau lemah di dunia ni, tak apa hebat, tak apa kuat, sabar. Sebab dunia ni bukan tempat kita tinggal kekal, tapi tempat kita meninggalkan amal-amal kebajikan dan kebaikan. Di mana tempat kita? Di akhirat, syurga yang kekal abadi. Di sanalah kita akan pergi. Allahu Akbar. Mana orang kafir ni sombong, tak mau ikut Nabi, tak mau ikut kebenaran, tak mau ikut apa yang tak mau terima Islam, maka mereka akan dihina, kubitu. Baik para pelajar, kita berpindah kepada ayat 5. Ayat 6 pula, ayat 6. Ayat yang ke-6. Yauma yab'atsuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu. Semasa mereka sekaliannya dibangkitkan hidup semula oleh Allah pada hari kiamat. Tengok, maknanya kalau atas dunia dia selamat, atas dunia dia tak kena ujian, tak kena apa-apa, jangan sombong, kita jumpa nanti di sana. Bahasa orang sekarang kan, semoga tenang di sana. Sedap dia, semoga tenang di sana.
Bagi ana daripada tulis semoga tenang di sana, baik kita tulis doa Allahumma fillahu warhamhu. Mai semoga tenang di sana. Itu bahasa yang digunakan oleh sebahagian daripada orang kafir kepada orang dia. Kalau orang mati, semoga tenang di sana. Kita orang Islam jangan kata kepada orang kafir semoga tenang di sana. Nak tenang di mana? Di sana tu di mana? Dalam kubur. Di akhirat lagi dahsyat. Tengok Allah Ta'ala sebut. Jadi dalam ayat ini munasabatul ayat, Allah SWT nyatakan bahawa azab orang-orang yang menentang Allah di dunia ini dengan kehinaan, kalah dalam peperangan, ataupun diuji dengan berbagai-bagai ujian lain. Tapi kalau lepas di dunia, di akhirat azabun syadid. Azab yang begitu dahsyat. Maka ayat ini Allah nyatakan dia boleh ambil tindakan ke atas orang-orang yang derhaka. Kenapa? Sebab semua apa yang mereka lakukan dicatat oleh malaikat, semuanya di bawah ilmu Allah, semuanya akan dibicarakan. Ini dia. Lalu diterang, tengok, fayunabbi'uhum bima amilu, lalu diterangkan kepada mereka akan segala apa yang mereka telah kerjakan. Kalau kita buat apa atas dunia dulu, semuanya akan dipersoalkan, ditayang balik dan dihisab dan dihitung dan dimuhasabah. Allahu Akbar. Ini yang kita takut sekarang ni. Semua orang akan dibangkit. Kemudian Allah nyatakan ilmu dia. Ahsahu Allahu wa nasuh. Allah telah menghitung amal-amal mereka itu satu persatu. Sedang mereka telah melupakannya. Ingat baik, kalau kita lupa pun Allah tak lupa. Kalau kita lupa nak catat, malaikat sudah tulis. Ai ahsallahu alaihim ma amiluhu. Allah SWT akan ambil, hitung kira-kira dengan apa yang mereka lakukan, fa'addahu wa asbatahu wa hafizahu wa nasiyahu ma amiluhu. Jadi Allah Ta'ala kira semua, tapi orang yang melakukannya dah lupa. Ini masalah kita hari ni. Hak je buat lupa dah. Allah Ta'ala tidak lupa. Malaikat mencatat, semua rekod akan diberi. Ayat ini ditafsirkan dengan ayat surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi ayat 49. Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina musyfiqina mimma fi. Bila diberi kitab, orang kafir bertempik. Wa yaqulun ya wailatana, wih celaka dah kita hari ni. Ma li hadzal kitab, apalah buku rekod ni, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Hak kecil yang besarnya, yang kecilnya, dosa semua tercatat. Wa wajadu ma amilu hadirah, apa yang dia buat atas dunia dia muncul balik di akhirat. Allahu Akbar. Surah Al-Kahfi ayat 49. Ambil tuan-tuan ayat ni, tulis besar-besar dengan terjemahan dia, letak depan mata kita sentiasa. Letak ni, kalau di pejabat, letak tempat kita berdiri pejabat, biar kita mikir nak buat baik. Letak di mana saja kita berada, biar kita nampak bahawa catatan amalan itu akan dikira, dihitung, kecil ke besar, semua dia akan dibawa. Akhir ayat ni Allah kata apa? Wallahu ala kulli syai'in syahid. Dan ingatlah Allah amat menyaksikan tiap-tiap sesuatu. Apa saja yang kamu buat, Allah tengok. Allah saksi. Allah tahu. Jadi bagaimana kita nak berani nak menentang Allah Azza wa Jalla, sedangkan semua perbuatan kita duduk di bawah ilmu Allah, telah dicatatkan, telah direkodkan dan akan dibentangkan semula. Allahu Akbar. Ala kulli syai'in syahid. Syahid bermakna hafizun raqibun.
Allah Ta'ala jaga, Allah Ta'ala kawal dia, kita kata Alhamdulillah. Baik para jemaah sekalian, kita pergi kepada ayat yang terakhir dalam perbincangan kita ini. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Tidakkah engkau memikirkan? Alam tara, mana bukankah kamu tengok, kamu fikir, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahawa sesungguhnya Allah mengetahui segala yang ada di langit dan yang ada di bumi. Tuhan tahu belaka. Hak atas bumi ada, dalam langit ada, hak dalam bumi pun ada, dalam langit pun ada. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Tiada berlaku bisikan, soseh-soseh kata orang, antara 3 orang melainkan Allah lah yang keempat. Maknanya ilmu Allah Ta'ala tahu apa yang mereka cakap. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Dan tiada berlaku di antara 5 orang melainkan Allah yang ke-6. Wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu. Dan tiada yang kurang dari bilangan itu. Allah malah nak sebut, dia sebut contoh ya, 3 orang, yang keempatnya Tuhan, 5 yang keenamnya Allah. Apa maksud dia? Sekejap lagi kita huraikan. Ataupun kurang bilangan tu, 2 ya, 2 orang yang boleh bisik ni, seorang tak boleh bisik, seorang khayal orang panggil, ataupun lebih 10 orang, semuanya wala tak ada lebih kurang atau lebih, illa huwa ma'hum aina ma kanu, melainkan ia, yakni Allah ada bersama mereka di mana saja mereka berada. Tengok nota apa kata bawah tu. Yakni sedia mengetahui akan hal keadaan mereka yang nyata dan yang tersembunyi. Semua tu duduk di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Kemudian apa yang Tuhan nak buat? Summa yunabbi'uhum bima 'amilu yaumal qiyamah. Kemudian Allah akan memberitahu kepada mereka pada hari kiamat apa yang mereka buat, apa yang mereka telah kerjakan. Innallaha bikulli syai'in 'alim. Sesungguhnya Allah amat mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Mari kita tengok huraian ulama dulu. Tafsir dia kata, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Maknanya tak ada orang bisik 3 orang kecuali Allah Ta'ala yang keempat, bi'ilmihi, dengan ilmu dia. Allah dengar dan Allah lihat. Jadi kata di Al-Ajuri rahimahullah ta'ala dalam kitabnya Asy-Syari'ah, Allah Ta'ala mula ayat ini dengan ilmu. Alam tara anna Allah ya'lam. Allah, mu ingat tak? Mu tahu ke tidak? Mu sedar ke tidak? Allah Ta'ala mengetahui. Wa khatamaha bil ilmi. Akhir ayat, wallahu bikulli syai'in alim. Jadi fa'ilmuhu, ni kata ulama salaf ni, fa'ilmuhu azza wa jalla, ilmu Allah Ta'ala muhitum bi jami'i khalqi, meliputi semua makhluk. Tak ada tempat yang Tuhan tak tahu. Tak ada tempat. Semua di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Jadi semua maklumat di bawah pengetahuan Allah Azza wa Jalla, yang tersembunyi atau yang nyata. Kata di Ibnu Abdul Bar rahimahullah dalam kitab At-Tamhid mengatakan, ulama us-sahabah,
para ulama dari kalangan sahabat Nabi, wattabi'in, dan ulama-ulama tabi'in, alladzina humila anhum at-ta'wil fil Quran, yang pakar dalam bidang tafsir Quran, berkatakan bahawa ayat ini Allah Ta'ala bersama dengan mereka. Apa dia? Maksudnya huwa alal arsy, Allah Ta'ala beristiwa di atas arsy, wa ilmuhu fi kulli makan, tapi ilmu dia di semua tempat. Kata Ibnu Al-Bar, wa ma khalafahum bi zalika ahadun yuhtajju bi ghairi, tak ada orang yang menentang pandangan ini yang boleh diambil kira pandangan dia, kecuali orang-orang itu pengikut Jaham bin Safwan yang dikenal dengan nama Jahmiyah. Jelaslah kepada kita. Dan kata Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, ramai di kalangan ulama tafsir telah menukilkan ijma' ala annal murada, maksud ayat ini ma'iyatu ilmillah, Allah Ta'ala bersama, yakni ilmu dia bersama dengan semua orang yang bercakap. Wala syakka fi iradati zalik, tak ada syak lagi, ilmu Allah Ta'ala meliputi segala perkara. Dan pendengarannya sama juga, Allah Ta'ala mendengar, dia tahu, dia dengar. Wa basarahu nafizun fihim, dan penglihatan Allah sama juga, tidak ada yang tersembunyi, yang tersekat. Fahuwa subhanahu muttali'un ala khalqi, Allah Ta'ala tengok semua hamba dia, sifat dianya mendengar, melihat dan mengetahui. Ilmu sama basar. La yaghibu anhu min umurihim syai', tidak ada sesuatu yang tersembunyi daripada Allah Azza wa Jalla. Samalah, maknanya jangan ada orang yang tak betul berjalan seperti puak-puak hulul ittihad, dia kata Allah bersama, mana Allah duduk cokoh sekali dengan kita. Ini puak-puak, bahkan dia kata dalam jubah dia, dalam poket dia pada Tuhan. Itu dia panggil puak-puak hulul, puak-puak Allah Ta'ala menjelma dalam diri. Maka ini ajaran sesat, jangan duduk main-main dengan dia. Baik, Tuhan kata apa tadi? Allah Ta'ala akan beritahu semua apa yang kamu lakukan, apa yang kamu buat, tak kiralah bilangnya berapa orang, yang pentingnya kamu berbisik di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla. Dalam sebuah hadis, tanda hadisnya, an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Abu Musa kata kami berjalan dengan Nabi dalam musafir. Fakunna idza ashrafna ala wadin halalna wa kabbarna. Jadi kami ini bila kita naik ashrafna, naik tempat tinggi, naik kita takbir, Allahu akbar, la ilaha illallah, bergema suara. Irtafa'at aswatuna, apa ni, kuat suara kami. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Nabi bertegur, ayyuhan nas, wahai manusia, wahai para sahabat, irba'u ala anfusikum, mu tak sadut menyusah diri kamu, bertepik-tepik, berlaung-laung. Cukup dengan kita takbir untuk diri kita, Allahu akbar, walillahil hamd, subhanallah. Tak payah Allahu akbar, Allahu akbar kuat-kuat, tak payah. Kenapa? Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Kamu bukan panggil Allah yang tuli, wala ghaiba, Tuhan yang tidak ada, yang tak nampak kamu. Tuhan ada dekat dengan kamu, Tuhan mendengar. Innahu ma'akum, Allah Ta'ala bersama kamu, yakni ilmu dia, penglihatan dia, pendengaran dia sekali dengan kita. Innahu sami'un qaribum, sami'un qarib, Allah Ta'ala mendengar lagi maha dekat. Ayat hadis ini rawahul Bukhari wal lafzu lahu wa Muslim. Kemudian di akhir ayat Tuhan kata apa? Thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yaumal qiyamah. Kemudian Allah Ta'ala akan nyatakan kepada kamu apa yang kamu buat pada hari kiamat esok. Innallaha bikulli syai'in 'alim. Sesungguhnya Allah amat mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Jadi ayat ini tentang ilmu Allah. Ya'lamu alimun. Baiklah para jemaah sekalian, kita beri setakat itu dulu. Adapun cerita-cerita keburukan tentang apa ni, bisik-bisik, kita sambung dalam siri akan datang insya-Allah.
ayat 8 sehingga ayat 10. CD akan datang ayat 8 sehingga ayat 10, iaitulah cerita adab-adab etika berbisik dan keburukan berbisik kalau langgar SOP. Baik, para pelajar sekalian, mari kita pergi kepada al-fawaid. Faedah. Faedah yang pertama, ayat 5. Innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubital ladzina min qablihim. Sesungguhnya orang yang menentang Allah, yakni menentang perintah Allah dan menentang Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, mereka akan dihina oleh Allah. Mereka akan dihina oleh Allah azza wa jalla. Ayat ini mengajar kepada kita bahawa mana-mana saja, tak kira orang tu kafir tulen, orang munafik atau orang Islam, tapi mereka terpengaruh dengan diayah kafir, menentang undang-undang Allah, undang-undang hudud. Dia tak percaya. Apa hudud-hudud ni? Zalim, potong tangan orang, nyanyo kawan tu. Orang berzina disebat atau direjam. Apalah, orang suka sama suka mau kacau. Orang ni kalau bercakap macam ni, walaupun dia solat atas masjid, serban dia besar, tetap dia kufur. Kerana dia menentang hukum Allah Azza wa Jalla. Maka semua yang menentang Allah, dari kalangan kafir tulen, munafikin yang bersembunyi, orang yang berselindung di sebalik nama Islam tetapi masih lagi mempertikaikan undang-undang Islam, maka orang ini kubitu ay uzilu, mereka akan dihina oleh Allah Azza wa Jalla. Kalau tidak hina di dunia, mereka akan hina di akhirat. Kalau tak hina di dunia, mereka akan hina di akhirat. Sebab di dunia ni kadang-kadang tak nampak, Allah biarkan. Nabi kata yuhmil wala yumhil wala yuhmil. Imhal maknanya diberi tempoh, tapi ingat Allah Ta'ala tidak biarkan. Lepas di dunia mu kena, masuk dalam kubur je dah kena dah. Di akhirat lagi dahsyat. Allahul musta'an. Itu yang pertama. Yang kedua, tanda ni pelajar, yang kedua, yauma yab'atsuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu. Pada hari Allah Ta'ala bangkitkan kamu semua, dan Allah Ta'ala akan nyatakan apa yang kamu lakukan dunia. Ya Rabb. Kata di para ulama, kita ni tengok dalam ayat ni, di awal ayat Tuhan sebut yunabbi'uhum, kemudian di akhir ayat wallahu ala kulli syai'in syahid, aku saksi semua benda di bawah pengetahuan Allah Azza wa Jalla. Jadi ulama kata jumlah akhir ayat itu takkidun lima sabaqa. Cukup dah kalau Tuhan bagi tahu pada kita Allah Taala tahu apanya. Tapi di akhir ayat dia kata aku saksi lagi. Jadi ayat penguat dia panggil. Takkid bahawa Allah Taala saksi, menyaksikan semua perkara yang kamu buat, yang zahirnya, yang tersembunyinya, yang kamu buat terang-terangan ataupun yang kamu buat secara sembunyi-sembunyi. Tak ada, sama aja bagi Allah Azza wa Jalla. Bukan macam kita hak zahir kita nampaklah, yang tersembunyi tidak duduk di bawah kuasa kita. Yang sembunyi kita tak akan nampak. Tak nampak. Hak depan mata kita ni pun tak nampak. Yang dalam hati orang lagi kita tak nampak. Tak usahlah kita duduk berasa sedap hati. Yang kita tak nampak, orang tak nampak, Allah nampak. Ya Rabb. Maka ayat ini, tanda ni ini muhasabah besar untuk kita. Dia kata man kasurat dzunubuhu, siapa dia banyak buat dosa, wa sayyi'atuhu, banyak buat kesalahan, hatta fatatil adda wal ihsa, dia pun tak ingat banyak mana dia buat dosa. Sepanjang kita kata sepanjang 2 minggu ni lah, 3 minggu dah ni. Ya, minggu kempen ni. Oh, ya Allah Tuhan. Sekali-sekala kita jengok dalam Facebook, tengok orang ceramah ke, orang tulis ke, orang hentam.
dia terlupa kepada ilmu Allah, dia terlupa kepada malaikat mencatat, tak ada apa. Ataupun kita buat dosa yang kita tak perasan dosa tu, kita pun tak ingat dah dosa, maka falyastaghfirillah mimma alimallahu. Kita kena minta ampun dosa-dosa yang kita buat tapi kita tak ingat. Tanda ni pelajar, kita kena minta ampun dengan dosa yang kita buat tapi kita terlupa, ataupun kita tak sedar benda tu berdosa. Kita tak tahu pun kita buat dosa, sebab Allah Ta'ala tahu. Allah Ta'ala tahu, ahsahullahu, tengok Tuhan kata ahsahullahu wa nasu, Allah hitung, Allah tanda, lupa. Maka ini kaedah, tulis kaedah istighfar ada dua kategori. Satu, istighfar khas, macam kita berdosa kita ngata orang, kita buat astagfirullah ya Rabbi atub ilaika ya Allah, kita minta maaf dengan orang yang kita mengata, ataupun kita terbuat, kita pukul orang ke, ataupun kita ambil barang orang, kita istighfar, kita hantar balik. Itu dia panggil istighfar khas, kerana kita tahu dosa. Satu lagi dia panggil istighfar am, istighfar secara umum, secara total, dengan dosa-dosa yang semua dosa kita buat, sama ada kita tahu atau tak tahu, kita perasan ke kita tak perasan, kita ingat ke kita lupa, maka dosa itu perlu kepada istighfar umum. Sebab Allah Ta'ala ahsahu, dia tahu tapi kita lupa. Tanda, ada sebuah hadis, dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang diriwayat oleh Ma'qil bin Yasar. Ma'qil bin Yasar dia kata, aku dengan Sayyidina Abu Bakar pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Abu Bakrin, dengar ni, Abu Bakar, lisyirki fiku, apa ni, syirik yang boleh masuk dalam hidup kamu ni lebih kecil, lebih halu daripada pijakan semut. Semut jalan, kita nampak tak tapak kaki dia? Tak nampak. Dosa syirik dalam hati kita ni, dalam diri kita ni lebih sembunyi daripada tu lagi. Kata Abu Bakar, adakah syirik itu orang yang menyekutukan Allah, mengatakan ada Tuhan lain? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi biyadihi, Nabi kata, demi jiwaku di tangan Allah, sesungguhnya syirik ada yang lebih tersembunyi daripada pijakan semut. Maknanya syirik khafi, syirik yang tersembunyi dalam diri kita. Riak, kadang-kadang dia marilah tengah-tengah ibadat molek-molek, zak mari, aku orang paling baik ni, dah mari awal masjid, baca Quran, orang balik habis kita tunggu sampai duha, dia attack masuk. Kita tak perasan pun, tak perasan kita buat dosa maksiat. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar, Nabi kata, ala adulluka ala syai' idza qultahu zahaba anka qaliluhu wa kathiruhu. Nak ke tidak, aku ajar kepada kamu bacaan, kalau kamu baca ni dengan penuh ikhlas, Allah Ta'ala akan hilangkan apa? Hilangkan dosa kamu tadi. Sayyidina Abu Bakar kata, bala, nak benarlah ya Rasulullah, kenapa tak nak? Ikut semua. Mari kita baca doa Nabi ajar ni. Allahumma inni a'udzu bika an usyrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ingat dah? Nanti kita minta admin kita buat poster, senang, ataupun tengok ada catatan, tulis. Yang boleh tulis tu tolong tulis di ruang komen tu, supaya jemaah kita ni boleh baca. Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lam. Ya Allah, aku minta berlindung denganmu daripada aku melakukan syirik kepadamu dalam keadaan aku tahu. Jadi kalau kita tahu, kita minta berlindung. Wa astaghfiruka lima la a'lam, aku minta ampun ya Allah, mana-mana perbuatan yang tidak baik, dosa ke apa benda ke, syirik ke, ria ke, yang aku pun tak perasan. Ini dipanggil doa umum, kita minta sapuh semua sekali. Banyak lagi hadis lain, dan dalam doa Nabi banyak lagi. Jadi kita ambil satu je. Hadis ini rawahul Bukhari fil Adabil Mufrad wa sahahahu fi Sahihil Adab.
Jadi hadis ini riwayat Bukhari dan Adab Mufrad dan ditashihkan dengan sanad yang sahih. Banyak lagi doa lain. Coba tengok dalam perisai Muslim kita ni ada kan, Nabi sebut diqahu, aku minta ampun ya Allah, diqahu wa jillahu wa akhirahu, minta ampun dosa hak kecilnya, yang besarnya, yang zahirnya, yang tersembunyinya, hak awalnya, akhir. Mana itu dia panggil doa am. Kita kena minta doa supaya kita boleh minta Allah Ta'ala selamatkan kita daripada dosa-dosa yang kita tidak tahu. Jadi yang kita tahu tak apalah. Yang kita tak tahu tu, yang tahu pun kita kena istighfar, kena minta ampun. Yang tak tahu pun kita kena minta ampun. Jadi banyak doa-doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini doa maksur, dia panggil doa maksur. Ni salah satu dari doa. Menariklah doa-doa ni. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam baca dalam sujud dia. Baca dalam sujud. Kata walaupun kita tak sujud, tapi kita nak doa juga untuk nak merealisasikan satu amalan doa minta istighfar, minta ampun secara umum. Kata belakang, Allahumma ghafirli zambi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Ya Allah, ampunkanlah dosa aku, zambi kullahu, semua dosa aku, yang aku ingat, yang aku tak ingat, yang aku lupa, yang aku tak lupa. Kan? Semua dosa. Diqqahu wa jillahu, yang sagirnya, yang sagirnya, yang kabir, yang besarnya, yang apa ni, yang kecilnya, yang kecil, yang besar. Diqqahu itu kecil, jillahu besar, wa awwalahu wa akhirahu, dosa yang aku buat zaman muda dulu, zaman tua, wa alaniyatahu wa sirrahu, aku buat cara terang-terang dan aku buat secara tersembunyi. Hadis ini rawahu Muslim. Hadis riwayat Muslim. Mana hadis yang sahih. Marilah para jemaah sekalian, mari kita belajar doa-doa yang dimaksud, yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya kita selamat di dunia, lebih-lebih lagi kita nak selamat di mana? Nak selamat di akhirat. Jangan duduk main lah. Tak usah duduk cakap orang sibuk, dunia sibuk ni. Biarlah manusia dengan kesibukan dia, tapi kita nak apa? Nak minta ampun dengan Allah Azza wa Jalla, supaya Allah Ta'ala maafkan kita, Allah Ta'ala maafkan dua ibu bapa kita, Allah Ta'ala maafkan orang-orang yang kita sayangi, dan kita minta maafkan dosa-dosa kita yang tersembunyi, yang nyata, yang zahir, yang batin, yang awak, semua zambi kullahu, dosa aku semua sekali. Kita mengatakan alhamdulillah. Mudah-mudahan jangan kita berasa hebat. Ni setengah orang bila kata minta ampun, dosa apa? Apa dosa saya? Subhanallah, takaburnya cara awak bercakap. Apa dosa saya? Apa dosa saya? Baik, kita berpindah kepada yang ketiga. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Tidak ada orang yang berbisik tiga orang kecuali Allah Ta'ala yang keempat. Sampai akhir ayat lah. Tanda ulama kata fihi tahzirun minal ma'asi. Ayat ini memberi amaran kepada kita daripada melakukan maksiat dan menggalakkan kita melakukan ketaatan. Sebab apa? Sebab bila Allah Ta'ala ilmu dia meliputi segala perkara, sudah pasti kita kena malu kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi bila kita kenal Allah, ilmu dia meliputi, Allah Ta'ala tengok kepada semua yang kita buat, Allah Ta'ala menyaksikan segala perkara, maka ini membawa kepada kita sifat khasyah, sifat takut kepada Allah Azza wa Jalla. Kenapa tak takut? Sebab tak ada benda yang tersembunyi bagi Allah. Orang lain kata nak susuk mana, nak sembunyi kat mana, tak ada. Dan sekaligus memberi semangat, motivasi kepada kita untuk beribadat. Sebab Tuhan tengok kita ibadat. Kita nak tunjuk ke Tuhan kita ibadat, tak apa, memang Tuhan tengok pun. Tetapi kalau kita nak tunjuk ke manusia, itu riya namanya. Ayat itu yang ketiga ni
Dia panggil darjat muraqabah. Kita ni ada dua. Satu dia panggil darjat muhasabah. Muhasabah tu kita semok diri kita. Kita korek diri kita ni. Kita cari kesalahan kita untuk kita istighfar. Satu dia panggil muraqabah. Kita kena letak jiwa kita ni, perasaan kita, di mana kita duduk di bawah ilmu Allah Azza wa Jalla yang tidak akan tersembunyi walaupun sedikit. Sebab apa tak sembunyi? Sebab Allah Ta'ala tahu segala perkara. Jelas itu kan? Baik para pelajar sekalian, kita berpindah kepada yang keempat. Wa illa huwa ma'ahum. Tengok ayat. Illa huwa ma'ahum aynama kanu. Allah Ta'ala itu bersama dengan mereka. Apa makna bersama di sini? Tadi kita dah sebut bahawa bersama di sini bukan seperti geng-geng. Hulul ittihad, mengatakan Tuhan duduk sekali dengan dia, duduk dalam jubah dia, dalam poket dia. Lah, itu puak-puak yang sesat. Bersama di sini dipanggil ma'iyah. Ma'iyah ni maknanya Allah Ta'ala bersama dengan kita, sebagaimana kata tafsir ulama salah tadi, ai bi'ilmihi, dengan ilmu dia. Allah Ta'ala dengan ilmu dia, dia bersama dengan kita dalam ilmu dia. Maka Al-Quran telah sebut beberapa tempat tentang ma'iyah. Di antaranya ayat ni, ayat yang kita baca ni, illa huwa ma'ahum aina makan. Allah Ta'ala bersama mereka di mana saja ada. Tulis ma'iyatullah. Allah Ta'ala bersama tu dengan dua dimensi, dua jenis. Satu dia panggil ma'iyatun ammah. Allah Ta'ala bersama secara umumnya. Allah Ta'ala bersama, tak kira dengan orang Islam pun bersama, dengan orang kafir bersama, dengan orang munafik bersama, dengan orang apa pun bersama. Yakni dalam masalah bersama tentang ilmu dia, tentang pengetahuan dia, tentang Allah Ta'ala tengok. Itu bersama. Sebagaimana yang dalam surah An-Nisa ayat 108, Allah kata yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna minallah. Dia sembunyi daripada manusia, dia tak boleh sembunyi daripada Allah. Wahwa ma'ahum. Allah Ta'ala bersama mereka. Mana ilmu dia, maklumat dia bersama. Itu dia panggil ma'iyatun ammah. Kalau kata Tuhan bersama kita, maknanya Tuhan tahu semua. Yang kedua, ma'iyatun khassatun. Ma'iyah bersama yang khas, iaitu li ahli ta'atihi, untuk orang yang taat. Maknanya kita kata tak apalah, perjuangan kita ni kita akan teruskan untuk dakwah, ajak orang masuk Islam, ajak orang jadi baik, sebab Allah bersama kita. Makna Allah tolong kita. Seperti Allah kata kepada Musa dengan Harun, ayat surah Taha ayat 46, innani ma'akuma asma'u wa ara. Musa, Harun, gih jumpa Fir'aun. Innani ma'akuma, aku bersama kamu berdua, aku dengar, aku lihat. Gi, jangan takut. Dan Nabi Musa kata, bila dia berlepas dengan Fir'aun, laut depan, Fir'aun belakang. Anak pengikut dia kata, sudahlah Musa, kita kena tangkap dah. Tengok dalam surah Asy-Syu'ara ayat 62, Musa kata, lakalla, tidak, inna ma'iya rabbi sayahdin, aku bersama dengan Allah, bersama kita, dia akan tunjuk jalan. Di bersama di sini ma'iyatun khassah. Demikian juga Allah Ta'ala sebut kepada cerita Nabi ketika Nabi dalam gua bersama dengan Sayyidina Abu Bakar, iz yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Abu Bakar, jangan sedih, Allah bersama kita. Surah At-Taubah ayat 40. Maka ma'iyatul khassah taqtadi husnul dhanna bi ijabatihi. Maknanya bila kita yakin kita ni buat perjuangan kita betul, kita yakin Allah Ta'ala akan perkenankan doa kita, Allah Ta'ala akan beri pertolongan kepada kita. Kalau tak dapat pertolongan di dunia, kita boleh pahala di akhirat. Jangan bimbang. Jadi para pejuang Islam, para pendakwah yang nak ajak orang kepada Islam, jangan takut. Kalau tak menang di dunia, kita boleh pahala di akhirat. Itu bahasa kita. Tapi pejuang-pejuang lain, pejuang dunia, pejuang sekular, kalau tak dapat habuan pangkat di dunia, mereka rugi. Jadi biarlah, lantaklah apa saja yang nak berlaku, yang penting kita boleh kedudukan. Baik, yang terakhir Allah Ta'ala sebut dalam ayat kita yang terakhir, summa yunabbi'uhum
thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yaumal qiyamah. Allah Ta'ala akan nyatakan semua apa yang kamu buat pada hari kiamat. Hadhil ma'iyyah yunabbi'uhum ni, Allah Ta'ala nyatakan bahawa dia akan hitung semua sekali. Yang kamu lupa, Allah tak lupa. Yakni Allah Ta'ala akan buat, nyatakan balik, bagi balik buku rekod. Allah Ta'ala hisap balik. Sebab li'annal murabil imba', maknanya maksud aku nak nyatakan itu, kesan daripadanya iaitulah segala hukuman, segala perbicaraan akan diberi bagi orang yang kafir dahsyat. Bagi orang yang beriman, Allah dah janji. Sebab kita atas dunia ni kita yakin kita bersalah. Tadi kita ada doa, yang kita zahir, yang kita tahu kita berdosa, kita akan istighfar, kita akan taubat. Yang kita tahu, kita minta Allah ampunkan. Satu. Kemudian dengan kita bertaubat, Allah akan ampunkan dosa. Allah akan sembunyikan dosa-dosa kita di akhirat esok setelah kita taubatan nasuha di dunia, sebagaimana Allah Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, satartuha alaika fid dunya wa ana aghfiruha lakal yaum. Seorang itu bila dia dapat surah amalan, dia tengok tak ada dosa besar, rekod ni tak ada, kosong. Dia terkejut, ya Rabbi, banyak dosa aku, tapi tak ada ni. Allah kata apa? Satartuha alaika fid dunya, aku dah sembunyikan dosamu ni atas dunia. Orang tak tahu pun. Kamu dah bertaubat, kamu dah insaf, kamu dah menyesal. Wa ana aghfiruha laka al-yaum, aku maafkan, aku ampunkan kepadamu pada hari ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, sebagaimana Engkau ampunkan, Engkau beri kepada kami kemaafan, Engkau telah sembunyikan dosa-dosa kami di dunia ini, tidak diketahui oleh makhluk lain. Ya Allah, berilah keampunan, hapuskanlah segala rekod itu, dan juga ampunkan kami di akhirat nanti, supaya kami tidak dimalu di hadapan manusia pada hari kiamat. Dan berikanlah kepada kami jalan-jalan kebaikan yang boleh menyampaikan kepada keredaanmu dan menyampaikan kepada syurgamu, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah siri yang akan datang kita akan sambung ayat 8 sehingga ayat 10.